Pakcik keluarkan duit dari mesin ATM tapi lupa nak ambil. Tengok apa yang berlaku. Cucuk duit tadi kan? Duit tak ambil. Tindakan seorang lelaki memulangkan duit pakcik, raih pujian ramai. Menerusi rakaman tersebut, dia telah masuk ke sebuah stesen minyak untuk membeli rokok. Semasa dia menuju ke kaunter, seorang pekerja lelaki memberitahu ada seorang pakcik telah mengeluarkan duit dari mesin ATM namun terlupa ambil duit itu. Dengan pantas, lelaki itu ambil duit tersebut dan mujur sempat berikan kepada pakcik itu sebelum beredar dari stesen minyak berkenaan. Menjengah ke ruangan komen, rata-rata warga maya memuji tindakan lelaki itu dan mendoakan semoga dimurahkan rezeki serta dipermudahkan segala urusan. Orang tu lupa ambil duit. Wan pita merah lah. Orang tu lupa ambil duit. Bang. Mana? Ni. Cucuk duit tadi kan? Duit tak ambil.